Banjir turut melanda daerah Perak Tengah dan menjejas 21 keluarga di Kampung Simpang 3 dan Kampung Serapuh Pari. Kesemua 103 orang yang terlibat ditempatkan di sebuah pusat pemindahan banjir iaitu di Sekolah Kebangsaan Simpang 3. Pegawai daerah Perak Tengah, Muhammad Gopran Yop Hamzah yang melawat pusat pemindahan tersebut berkata, peningkatan taburan hujan di kawasan terbabit menyebabkan air sungai melimpah dan mengakibatkan banjir. Punca banjir pada kali ini adalah hujan yang lebatlah yang melibatkan Sungai Sadang. Tindakan yang dibuat di peringkat daerah iaitu jabatan JPS membuat clearance di sungai dan nampaknya arus di sungai makin baiklah menghala ke Sungai Perak. Sementara itu, di Lenggong, seramai 97 penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI berjaya diselamatkan anggota bomba dan penyelamat selepas terperangkap ketika menjalani aktiviti perkhemahan di Kampung Sumpitan. Seramai 57 penduduk daripada 18 keluarga di kampung tersebut turut dipindahkan.